Assalamualaikum alaikum anak-anak. Waalaikumsalam. Anak-anak, terus murid baru sen SD na lain. Assalamualaikum. Jauh sih nama salam ingat orang alak mas. Oh, macam mana? Pak. Ah, masih mula. Oleh pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Perkenalkan nama saya Si Pandoi. Alamatnya Angin Marpeun. Saya mak ke maju. Masuk nom benula. Oh nak abu saya singkat tang ni baju no. Tidak apa ini. Alai. Ah. Tato mentung pak. Abu saya le. Oh nak apa? Nenek beli bul deh lah. Telur nak ay. Dapat mana tas? Action. Imara telur ni nak ay ulang ina pe manotas. Ima telur na nagay. Cut. Action. Ima telur na. Action. Cut. Imara telur ni nagay ina pe manotas. Okay, kamera standby lagi tu bapak nai. Ha, lagi. Action. Astaga. Action. Ima telur nagay. Dapat nama notas. Kat ulakin. Action. Ima telur nagay. Dapat nama notas. Ulakin orang kejam, orang bandit ni dah. Okay, kamera. Action. Ima telur nagay. Dapat nama notas.